Lah, puhik lagi nak. Bertuguk, Pak. Di sana. Buat lagi nak. Iya, mau kena palot. Lah. Silan. Hina ya dah. Dah. Nu asa boleh dah noh. Buat apa bagi biaan sayang kawan? Pindahan. Alah. Balot. Balot. Patai gunung ada dong. Tu sipat-sipat bro. Sipat-sipat. Begini merapok buang merapok yang ini. Nah. Bukan mana tiwasak pusat sah? Biaan nama dia. Moga pisak-pisak kamu sorry dong. Kalau kamu buka gambar for, kalau kamu beli tina anda, apa boleh anda nak? Tuh, tuh, bawa ke nak nak. Alah, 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 mau pisak. Oke. Dugu apa? Ha? Dugu apa? Nak tengok. Alah. Nuh. Alah. Alah nak air pisau. Kah? Kuan ditu dong, ia pada ol ditu sekuan. Iya nang kuan, ia pada ol ditu kau. Ya anak ni. Kau, kau pada ol. Dugut je dah. Lubot? Hmm. Dugut lubot? Hmm. Kau pedul. Nak, dia. Putih dong. Biar anak saya nahan. Pada urusak, jangan. Tak iya nak anak. Yang tuk-tukun buang tuk-tukun bapak sini lah nana sahai tuk-tukun ayo nana aru jenak siya nah tinggung abis nakog na musak peton dito pada ul dong ipak tuan jod para mainitan. Nusik na. Di naman nusik? Nusik? Sige. Akin lo. Saan ang naugra na? Bisa. Ano ang ulo o? Kayo. Ramai ini tan ikon samping sih lawas. Facebook diri ni anak. Nak. Nak dia dah. Okey dah. Biar anak.